Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kita akan lihat faktor-faktor yang mempengaruhi hasil elektrolisis larutan aqueous. Okay, ada 3 faktor semuanya. Yang pertama adalah nilai E0, kepekatan larutan dan juga jenis elektrod yang digunakan. Okay, kita akan pergi lihat satu persatu. Okay, faktor yang pertama nilai E0. Okay, faktor nilai E0. Okay, apa yang berlaku, kita akan lihat apa yang berlaku di anode, apa yang berlaku di cathode. Okay, untuk real situation saya akan lukiskanlah. Okay, sel elektrolisis. Okay, awak mesti dapat bayangkan dalam sel elektrolisis kita ada elektrod. Okay, kita ada sel positif, negatif, positif, negatif. So, kita juga perlu ada elektrolit. So, mari kita labelkan kita punya ni. Ini adalah anode berdasarkan sambungan dia pada sel. Ini adalah cathode. Ini kita punya elektrod dan ini kita punya elektrolit. So, kita pilih satu situasi. Kita tengok contoh dekat sini adalah bagaimana kalau kita gunakan larutan kuprum 2 sulfat sebagai elektrolit. Okey, larutan kuprum 2 sulfat. Okey, sebelum tu kita perlu tahu dalam larutan kuprum 2 sulfat ni apakah ion-ion yang wujud dekat sini. Okey, sebab dia adalah larutan, maka dalam larutan kuprum 2 sulfat mesti ada 4 jenis ion. Yang pertama kita senaraikan satu persatu. Ion kuprum 2 positif, kemudian ion sulfat. Okey, kemudian kita ada ion hidroksida daripada air, dan akhir sekali kita ada ion H+ daripada air juga. Okey, so kita tahu ini anode, ini cathode. Ini anode, elektrod yang bercas positif, cathode elektrod yang bercas negatif. Okey, so antara keempat-empat ion ini, okey, 2 akan bergerak ke cathode dan 2 lagi akan bergerak ke anode. So kita tuliskan dekat sinilah. Okey, kat sini OH minus. Banyak sebenarnya ionnya, saya tuliskan sedikit sajalah. Okay, dia makan ruang. Okey, maknanya ion-ion yang bercas negatif ataupun kita panggil sebagai anion akan mendekati elektrod positif sebab dia berlawanan kan. Negatif tertarik ke positif. Manakala di sini siapa yang akan pergi ke sini? Yang akan pergi ke sini adalah ion-ion yang bercas positif. Contohnya dekat sini. Okey, inilah Cu2+. Dia akan mengelilingi. Dia akan seolah-olah terapung-apung dekat keliling ni. Okey, so dekat sinilah masalahnya. Kenapa kita perlu memilih ion untuk dinyahcaskan? Kenapa kita perlu pilih ion yang untuk kita nyahcas? Sebab dalam setiap elektrod ni kita tak boleh pilih semua. Kita hanya boleh pilih salah satu. Kita boleh pilih satu ion negatif, satu ion positif saja. Maknanya antara SO4 tu minus dengan OH minus, dan di sini antara Cu2 plus dengan H plus. Kita tak boleh pilih kedua-duanya. So sebab itulah kita kena memilih. Kita kena memilih, kita berdasarkan faktor apa? Inilah. Yang pertama faktor nilai E0. Kita tengok di anode. Okay, di sini di anode. Anion dengan nilai E0 yang lebih negatif atau kurang positif akan dipilih untuk dinyahcaskan dan dioksidakan. Okay, dioksidakan maksudnya, oksida ni maksudnya apa? Oksida ni maksudnya buang elektron lah. Okay, so kita tengok dekat sini dia bersaing dengan siapa? Dekat sini
persaingan adalah antara SO42- dengan OH-. So kita kena tentukanlah nilai E naught dia. Nilai E naught dia kita nak tengok dekat mana? Dekat dalam jadual siri E naught lah, ya. Okay, so nilai E naught untuk OH-. Okay, kita tengok, saya tengok. Okay, nilai E naught untuk OH- adalah 0 positif 0.40. Okay, manakala nilai E naught untuk SO4 adalah positif 2.01. So kalau kita tengok rules di N0, anion, ini adalah anion, kedua-duanya anion dengan nilai E naught yang lebih negatif atau kurang positif. Siapa yang lebih negatif atau kurang positif antara dua ni? Siapa yang lebih negatif atau kurang positif? Kurang positif inilah, So kita boleh katakan OH- dipilih untuk dinyahcaskan. So next step kita kena buat apa? Kita kena buat persamaan setengah di anode. Okay, persamaan setengah di anode. Okay, OH- dipilih untuk dinyahcaskan. So kita kena hafal persamaan setengah dia. Dalam buku teks ni ada, hari tu dia tekankan, senaraikan dalam jadual untuk awak hafal. Okey, hasilnya dekat sini adalah oksigen dan juga air. Okey, kita kena seimbangkan dulu. Dekat sini ada 3 oksigen, 2 hidrogen, sedangkan kat sini 1 dan 1. So kita seimbangkan, kita cuba letak 2 dekat sini, 4 hidrogen, 4 oksigen. So kita letak 4 dekat sini. So macam mana kita nak balancekan charge 4 negatif ni, macam mana kita nak buang dia? So kita kena bebaskan 4 elektron jugalah. So ini adalah persamaan setengah di anode. Okay, kenapa kita ambil OH-? Sebab berdasarkan rules tadi, dengan nilai E naught yang lebih positif akan dipilih untuk dinyahcaskan dan dioksidakan. Mengalami pengoksidaan lah, dia buang. Okay, di anode mengalami pengoksidaan. Okay, so kita tengok pula yang di cathode. Cation dengan nilai E naught yang lebih positif atau kurang negatif dalam siri keupayaan elektrod piawai akan lebih mudah dinyahcas dan diturunkan. Ingat, di anode oksida, cathode turun. Okay, kita tengok contoh dekat sini lah. Dekat sini persaingan antara siapa dengan siapa, saya on tulis. Okey, antara Cu2 plus dengan H plus. Kita tengok nilai E naught masing-masing. E naught di sini, E naught di sini berapa? Okey, E naught untuk Cu2 plus adalah positif 0.34, manakala E naught untuk H plus adalah 0.00. So dia punya undang-undang dia, cation dengan nilai E naught yang lebih positif atau kurang negatif, okay, akan dinyahcas dan diturunkan. Cation dengan E naught yang lebih positif atau kurang negatif akan dinyahcas dan diturunkan. Itu point dia. Lebih positif, kurang negatif, nyahcas, turun. Itu point dia. So, mana yang lebih positif atau kurang negatif? Okay. So, yang kurang negatif atau lebih positif adalah inilah. Okay. So, ion kuprum akan dipilih untuk dinyahcaskan. So, next step seperti biasa, kita tuliskan persamaan setengah kita di sini. Okay. Apa berlaku di cathode? Di cathode, ion kuprum 2 positif akan dipilih untuk dinyahcaskan menjadi logam kuprum. So what happen? Okay, macam mana dia nak seimbangkan charge 2 positif ni? Dia perlu melakukan proses penurunan dekat sini. So penurunan maksudnya dia mengalami pertambahan elektron. Okay, so jadilah dia Cu. Okay, so ini adalah persamaan setengah di cathode, persamaan setengah di anode. Jadi kita tengok, okay, apakah hasil dia? Kita tadi nak tengok kan, hasil elektrolisis larutan aqueous. So di sini hasil kita di anode, apakah
apakah hasil kita di anode? Di anode kita ada gas oksigen dan juga air. Manakala di katod apa yang berlaku? Okey, enapan logam kuprum. Kita akan dapati logam kuprum terhasil. Okey, maksudnya at the end of the process kita dapati elektron negatif ni semakin menebal. Kenapa semakin menebal? Sebab terdapat logam kuprum terhasil dan terenap di sekeliling elektrod negatif ni. Okey. So inilah sedikit sebanyak penerangan tentang faktor yang pertama, iaitu faktor E0. Okey.